Bismillahirrahmanirrahim. Ibu-ibu, ayah-ayah yang saya muliakan, para jemaah masjid istighfar. Terima salam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mari kita sama-sama mulakan dengan bacaan surah Al-Fatihah dengan niat Allah Subhanahu wa taala mempermudahkan segala urusan ibu-ibu, ayah-ayah dalam urusan hariannya dan semoga Allah Subhanahu wa taala terima segala amalan kita di saat ini dan kita terus kembali istiqamah membaca hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang berbentuk ringkas dan diberikan kes nikmat kesihatan, keafiatan tubuh badan iman, diberikan nikmat keluasan rezeki, tak lupa juga diberikan nikmat kefahaman terhadap apa yang akan dikongsikan sebentar lagi. Li hadhihi niyyati wa kulli niyatin salihah. Al Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح صدري wa yassir amri wa hlul uqdatan min lisan yafqahu qawli subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim amma ba'du Ibu-ibu, ayah-ayah saya mulakan Alhamdulillah kita sambung pengajian kita Perkongsian kita terhadap hadis-hadis Rasulullah -hadis uh, Rasulullah SAW yang berbentuk ringkas Tetapi begitu mendalam, kadang-kadangnya begitu luas pencerahannya dan uh, maksud di sebalik kalam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita pun sudah sampai ke hadis 254 iaitu yang um, permulaan ungkapannya masih lagi huruf hamzah iaitu alif a lepas tu huruf fa. Ha, pada pada bulan lalu sebelumnya datang yang bulan Ramadan kita berhenti di huruf ain i'malu beramallah kamu Ya Rasulullah sallam ada berpesan kepada kita sentiasa kita aa, melakukan amalan mela mengejarkan kebaikan i'malu buatlah satu kebajikan, ke keba kebaikan buatlah amal ya fakul muyassarun lima setiap perkara itu dipermudahkan buat orang yang inginkan sesuatu lima kalaulah sekiranya itu adalah ungkapan hal alif ain mim ha, kita dah masuk huruf fa ya huruf fa afdalu hamzah fa Lam afdalu ya afdalu al a'mali as salatu fi awwal waqtiha saya ulang bacaannya afdalu al a'mali as salatu fi awwal waqtiha iaitu ungkapannya afdal. Ah, oh, ni kita selalu dengar lah. Barangkali kita pun ya barangkali kita senang menterjemahkan dengan uh, amalan yang terbaik. Afdal. Ustaz ni amalan yang paling afdal maknanya yang terbaik. Ya, afdalul a'mali as-salatu fi awwali waqtiha. Sebaik-baik amalan. Amalan ni bukan satu tetapi amalan-amalan al-a'mal. Kalau amal seperti hadis yang sebelum ni fakullu amalin muyassarun lima khuliqalah. Ya, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maknanya satu amalan kalaulah adanya dia punya ungkapan plural amal. Ha, sama juga hadis yang kita selalu dengar, hadis yang berkaitan dengan niat. Innamal a'malu binniyat. Ha, ya. Rasulullah SAW menggunakan ungkapan yang plural. Sesungguhnya amalan-amalan seseorang itu bergantung pada ni niat. Maka di sini sebaik-baik amalan-amalan. Ya, ya apa dia? As-salatu. Ha, ini jadi Rasulullah SAW mengkapannya afdalul amal. Sebaik-baik amalan-amalan seseorang. Ya dalam bentuk orang kata apa amalan ini biasanya kaitannya dengan amalan uh, al badaniyah mak ini pergerakan badan kita ya a ha. kerana melihat kepada konteks hadis ini oh sebaik-baik amalan-amalan seseorang itu dalam bentuk ibadahnya dalam bentuk pergerakannya ya maka kata Rasulullah katanya as-solah iaitu mendirikan solat as-solatu fi awwali waqtiha like, dirikan solat itu di pada awal waktunya Ha, awal waktunya subhanallah maka daripada hadis ini saja kalau kita ambil secara literal yes ya, kita sebelum saya masuk ke dalam bab ni hadis ini adalah hadis yang sahih ya dan uh, dia akan oleh Imam Abu Daud Imam Tirmizi dan Imam Ahmad begitu dengan Imam Al Hakim ya secara secara ataupun peringkasnya hadis yang sahih kalau kita mendalam kita mendalam betul-betul hadis ini subhanallah maka ada yang di kalangan para alim ulama dia status hadis ini berbeza berbeza melihat kepada hadis lingkungan hadis-hadis yang dikumpulkan ya kalau kita lihat kepada bab ini saja ustaz ini bab macam um, bab apa ni sebenarnya bab adakah menerangkan tentang amalan yang afdal ataupun tentang solat ha kalau kita lihat oh melihat kepada bab ini kita lihat bagaimana para alim ulama menyusun kembali Imam Abu Daud letakkannya dalam bab solat, bab waktu solat. Ha, dia bukan nak menerangkan kelebihan amalan seseorang tetapi ha, menekankan hadis ini menekankan menggalakkan seseorang itu mendirikan solat pada awal wak, waktunya. Ha, jadi ada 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 perbahasan. Perbahasan mendirikan solat tu ustaz bila ustaz yang sebaik-baiknya. Ya, subhanallah. Maka kita di, di hari seperti ini, ya, di zaman ini, kita faham awal waktu maknanya oh lepas azannya kita dah boleh dirikan solat. Ini memang benarlah. Memang benar itu secara literalnya kalau kita ambil. Hadis ini diriwayatkan oleh seorang sahabat wanita ya daripada golongan Ansar ya Ansariyah. Tapi subhanallah itu secara umumnya lah. Kerana Ummu Farwah ni dia ada dua dua di kalangan subhanallah di kalangan apa tu Allah Subhanahu golongan para sahabat-sahabat wanita tapi bila saya saya cek kembali um Farwah ni walaupun dia al-ansariyah antara orang-orang yang berbaiat dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dikatakan beliau ini adalah adiknya Saidina Abu Bakar As-Siddiq Okey baik itu secara ringkas kerana tak ada perinci, terp, apa perincian tentang uh, adiknya Saidina Abu Bakar ya subhanallah maka ke satu ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ditanya kepadanya apakah amalan-amalan yang terbaik nah ha, jadi subhanallah hadis ini walaupun ungkapannya afdal terbaik kita kembali pada ungkapan afdal. Ha, kalau kata Allah SWT, hadha, kalaulah seperti uh, ungkapan Sayyidina Sulaiman, hadha min fadli rabbi. Okay, kata hadha min fadli rabbi, maknanya kelebihan yang Allah SWT tetapkan buat diriku. Ya, datang daripada Allah Subhanahu Taala kelebihan yang Allah berikan pada kita dalam bentuk nikmat dalam bentuk pemberian ha, itu maknanya fadl dalam bahasa Arab ni, kalaulah seseorang itu nak faham fadl maknanya apa, kita bila dituangkan air, kita minum air apa yang ada dalam gelas. Contohnya, ya, contohnya. Kemudian kalau kurang kita tambah, kita tambah. Maknanya kita minta sesuatu yang kalau dah habis tu kita tambahlah. Jadi ungkapan penambahan ini kelebihan. Kalau lah tuan rumah tu ada lebih, contohnya memang air yang diberikan tu pada hari raya ni memang hari yang air-air uh, yang sihat yang tanpa gula. Contohnya memang kasih susu contohnya lah. Dia memang minum susu dengan dengan madu contohnya, panas-panas contohnya. Tetamu datang dia kasih macam tu, contohlah. Jadi melihat kepada status orang ini, dia ada kelebihan dia berikan orang yang terbaik, beri susu dengan madu ataupun air yang tanpa gula contohnya. Dia beli, dia mana kita orang bila kurang dia tambah. Dia tambahnya. Ah, ha, jadi itu ungkapan afdal ni walaupun diterjemahkan terbaik, ini adalah pemberian yang kelebihan, yang terlebih, terlebih. Maka dalam banyak-banyak amalan, tidaklah Rasulullah SAW nak ingin terangkan, oh amalan ini yang terbaik, maka yang lain tidak, tak perlu nak buat. Bukan macam tu. Kesemua amalan yang di sisi Allah Subhanahu Wa Taala yang mana menepati syariat dan di situ adanya keikhlasan dalam berniat, maka di situ ada kebaikannya. Ha, cuma kita tahu dalam banyak-banyak amalan ada dia punya peningkatannya. Ada yang amalannya diganda-gandakan melihat kepada status pahala. Ada yang dilihat kepada status iaitu di sini kita dapat lihat yang terbaik itu maksudnya bukanlah yang tak terbaik itu maknanya orang yang solatnya lambat. Tidaklah. Kalau kita melihat kembali pada waktu solat, para alim ulama, Imam Abu Daud letakkan bab ini setelah Setelah apa ibu, ibu Membincangkan apa itu waktu solat. Bilakah permulaan waktu solat tu? Kemudian ada perbincangan tentang kelebihan mendahulukan mempercepatkan solat zuhur. Dan ada pula bab yang selepas tu membincangkan Rasulullah SAW pernah mendirikan solat zuhur lewat sedikit. Kenapa? Oh kerana panas. Jadi dalam bab zuhur je dia ada hadis yang membincangkan iaitu kita mempercepatkan solat ataupun kita kita lewatkan sedikit. Begitu juga dengan solat asar. Ibu-ibu, subhanallah kita pun pernah bincangkan ayah-ayah. Kita pernah bincangkan waktu afdalnya solat subuh tu bila? Subhanallah maknanya Rasulullah SAW pernah meletakkan mem memberitahu kadang-kala dalam ada dua hadis hadis yang bicaranya dirikanlah solat subuh tu ketika waktu subuh tu walaupun dah nampak ufuk cahaya tapi masih gelap. Dan ada hadis kata bila dah terang sedikit. Subhanallah. Maka kalau kita nak himpunkan hadis-hadis seperti ini, perbicaraannya memang terlalu luas dan jangan kita ambil hadis ini secara literal. Oh, kalau kita lambat solat je maknanya kita bukanlah yang terbaik. Bukan macam tu. Maksud afdalul a'mal, setiap amalan tu ada kelebihannya. Dalam banyak-banyak amal yang ada kelebihannya, iaitu mendirikan solat pada awal waktu. Awal waktunya memang benar. Awal waktunya. Tapi hadis ni datang setelah para alim ulama, termasuklah Imam Bukhari, termasuklah Imam Muslim dan Imam Nawawi bila kumpulkan hadisnya, mereka terangkan dahulu waktu solat tu bila yang afdal. Ya, dan kemudian Aa, waktu asar pun sama juga. Eh kalau di Singapura alhamdulillah kita bukan nak mempertikaikan ustaz kita mesti ikut ke yang jam 5 minit ni. Memanglah ada masjid wallah alam ada masjid zuhurnya lewat sikit 15 minit. Ada tempat-tempat lah. Saya tak nak sebut namanya tapi di, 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 bahagian barat. Ada tapi dekat kawasan yang sama, masjid yang lain, lepas ni, minit dah komat. Ini berlaku di Singapura tapi tidaklah bererti orang yang solat lepas 5 minit qomat tu lebih baik daripada 15 minit. Qomatnya tidak. Maksudnya tetap lagi lingkungan awal waktu. Cuma mereka cuba himpunkan hadis-hadis. Kalaulah Rasulullah pernah mempercepatkan solat zuhur, tidak bererti orang yang lewatkan zuhur tu yang tak baik. Kita cuba himpunkan. Maknanya boleh beramal dengan dua hadis, kita beramal. Wallahu a'lam. Subhanallah sebab itu ada di negeri-negeri lain. Termasuklah kalau orang yang pergi Mekahnya, yang pergi Madinahnya, yang lebih-lebih lagi di Madinah. Ada memang waktu mereka qomat tu memang cepat. Ada waktunya memang orang lewat. Seperti solat subuh dan asar. Subhanallah sampai waktu ketika saya pada permulaannya bila pergi menuntut ilmu tu di, di luar negeri, di negeri Arab. Kita tak biasa. Kita datang awal lepas solat solat subuh. Tapi kenapa tak komat-komat? Tak komat-komat. Tak macam kalau di Singapura 5 minit je dah komat. Tapi diorang orang 20 minit. Jadi, oh subhanallah. Kemudian pula kita pergi ke bumi-bumi seperti bumi Yaman. Mereka isikan sebelum nak komat tu dengan zikirnya. Maka subhanallah memang ada hadis yang menunjukkan Ya Allah kalau kita lewatkan sedikit solat tu Demi kita mengisikan waktu-waktu tu -waktu dengan zikir Itu barangkali lebih baik tapi kalau kita faham konteks di Singapura, kita tak mampu nak buat macam tu. Ha, tapi tidak bererti kita cakap apa yang mereka buat tu yang terbaik juga. Tapi kalau ni, nak dibandingkan, mereka waktu itu ke, sangat berbeza. Di bumi Yaman dengan bumi Kuwait satu ketika saya lihat, mereka ni memang komatnya 20 minit. Solat asar pun sama. Solat asar memang kita dah azan, dah pergi masjid kenapa tak komat-komat oh rupanya memang kebiasaan orang Arab di sana memang kalau tengah hari lepas zuhur banyak orang, orang ketidur bila tidur mereka akan bangun tunggu asarnya maka namanya kailulah lah maknanya kailulah maka mereka akan komat lewat subhanallah kalau waktu yang lain zuhur maghrib isya ah tu semuanya okey saja 5 minit 10 minit dah ha, Allah alam bererti bentuk mendirikan solat pada awal waktunya setelah kita memahami kalau m, cara susunan ah, ahli ilmu mereka terangkan oh waktu zuhur ni ada oh, hadis yang menerangkan iaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam awalkan mendirikan solat kadang-kadang melewatkan begitu juga dengan solat asar ada hadisnya ha, nah, itu perlu pencerahan tapi setelah menerangkan ke semua waktu-waktu solat kita faham dari situ para alim ulama fikih mereka susun oh kita bila nak terangkan pada manusia eh oh, pada awal waktu solat subuh tu bila kemudian akhirnya bila itu maksudnya waktu ikhtiar waktu maknanya dibolehkan diri kita solat ah ha, kemudian ustaz saya pernah baca hadis ada rasul kata apa jangan kamu solat apa ketika matahari sedang terbit ah ha, itu ada maksudnya yang lain tapi nak menerangkan jangan sampai kita lewatkan Solat bermakna subhanallah ada waktu-waktu yang nak diberi ketahu pada kita maknanya para alim ulama beritahu kita oh ada waktu yang diboleh kita solat. Kemudian di kalangan mereka kata ada waktu yang afdal yang terbaik. Ha, dan ada waktu yang sepatutnya kita elakkan. Seperti kita faham, oh subuh ni jangan sampailah kita solat subuh melewatkannya sampai dah terang sangat, sampai nak dekat terbit matahari. Termasuklah waktu ah, asar waktu asar, waktu dibolehkan solat asar adalah subhanallah, kini perbicaraannya secara secara umum dalam mazhab Imam Syafi'i bila mata, matahari itu sudah pun orang kata apa satu dia punya uh, <coughs> shadownya sama dengan kita dua kali ganda. Maka oh maknanya dah masuk waktu ah, asar. Waktu asar. Kemudian sampailah orang kata apa, terbe, ter, apa terbenamnya matahari terbenamnya matahari di ufuk apa tu barat tu dan nampak kemirah-mirahannya ha, itu waktu dibolehkan. Tapi ada hadis juga yang Rasulullah menyatakan jangan kamu solat lewat sehingga nak terbit ter, terbenamnya matahari. Nampak ada hadis-hadisnya. Tapi kita tak bolehlah kita ambil hadis ni kita pun nak bila orang solat lewat kita pun nak marah-marah. Tapi subhanallah itulah galakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bila ada hadis seperti ini nak menerangkan Kelebihan itu, kelebihan ini Hanya orang yang nak perkara yang lebih Yang terbaik Maka dia akan kejar Gitu manusia Manusia ni, gitu Kalaulah dah tahu Yang terbaik tu adalah dirikan solat Sungguh pun nanti kita belajar fikirnya Kita tahu hukumnya Kita tahu dalilnya Ustaz saya pegang pada hadis Imam Bukhari saja Contohnya Ataupun saya pegang pada Imam Muslim Tak apa, pergilah belajar Pergilah mengkaji belajar hadisnya kemudian kalau jumpa hadis ini subhanallah nak menerangkan imam bukhari sendiri letakkan hadis ini setelah menerangkan menerangkan apa itu solat apa itu waktu waktu solat dan datangnya bab iaitu kalaulah Allahumma salli ala Muhammad iaitu waktu iaitu waktu yang terbaik subhanallah kita. Kita jangan ambil literal kemudian kita nak wajibkan sesuatu itu ke atas diri kita. Maka ada keluasan dalam melakukan syariat hanya di sini letakkan yang terbaik. Menggalakkan Rasulullah nak kita ni kejar-kejar kebaikan. Subhanallah. Dan hadis yang seterusnya pula, hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim. Ibu-ibu dan kita cuba secara ringkas supaya kita tak ambil waktu yang panjang. Kata Rasulullah SAW, Afdalu al-a'mali ya sebaik-baik amalan-amalan seseorang itu yang ingin bawa dirinya kepada Allah Subhanahu wa taala di sini hadisnya jawapannya uh, panjang sedikit yang pertama kata Rasulullah sallallahu as-salatu li -waktiha. tadi ada sebut awal waktunya dan disebabkan lafaznya berbeza Imam Bukhari melap, apa letakkan hadisnya yang sahih berbeza sedikit dia punya lafaznya tidak disebutkan awal waktu maka aa, sebab tu perbincangan itu sangat luas ya tapi di sini maksudnya apa kat, kat, katanya ulama di situ secara umumnya mutlaknya maknanya digalakkan kita mendirikan solatnya ya sama ada di awal waktu di pertengahan ataupun akhirnya tak ada masalah yang penting dalam waktu yang diberikan kebenaran seseorang itu untuk mendirikan salat. Secara umumnya. Kemudian Rasulullah SAW ber, apa, menjawab kembali apabila ditanya. Oh, hadis ini diriwayatkan oleh apa tu uh, seorang sahabat namanya Sayyidina Abdullah bin Mas'ud. Tadi se apa seorang sahabat wanita, yang ini seorang sahabat lelaki. Maka dia menjawab wa birrul walidain, berbakti kepada dua ibu dan ayah. Subhanallah. Ini secara ringkasnya saya bacakan. Insyaallah kita kupaskan pada minggu hadapan. Wal yang terakhir wal jihadu fi sabilillah. Rasulullah menjawabkan iaitu orang yang bertanya ini, subhanallah. Orang yang bertanya tu katanya dan amat wal jihadu fi sabilillah iaitu berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala. Kita kena hati-hati di zaman ini. Memang benar Ustaz, kita dah tahu. As-salatu li waktiha. Solat pada, pada waktunya. Ya? Tadi hadis diletakkan ungkapan awal waktu. Ni Rasulullah kata apa? Solat dah pada waktunya. Dan dia perlu pencerahan. Ya? Kerana kalau bab ini, Imam Bukhari bukan meriwayatkan hadis ini saja. Lalu dalam kitabnya yang ada sekitar uh, 6,000, 5,600 hingga 6,000 dia tu ada mengulangi periwayatannya. Sebab tu ada letakkan di bab yang lain, ada letakkan bab yang lain. Di sini kita bacakan secara ringkas awal waktunya waktu itu solat pada waktunya kemudian berbakti pada di pada kedua ibu dan ayah dan apakah dia punya lingkungannya dia punya dia punya apa tu sandarannya dan lingkungannya bila cakap pasal ibu dan ayah kita bincang pada minggu hadapan wal jihadu fi sabilillah dan ramai di zaman ini baru-baru kan, ni kita dapat berita yang ada orang yang <coughs> yang uh, subhanallah fa salah faham terhadap bab jihad ini ya bab jihad ini memanglah sesuatu perkara yang amat besar di sisi Allah Subhanahu taala sehingga dalam syariat Islam tapi maksud izhan ini kita perlu membuat pencerahan insya-Allah pada minggu hadapan kita bicarakannya wallahu alam apa yang terbaik itu datang daripada Allah Subhanahu wa taala dengan izinnya dan segala kekurangan itu datang daripada saya saya mohon maaf dalam perbincangan saya ada silap dan salah hingga kita berjumpa lagi pada minggu hadapan kita bincangkan hadis ini subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik bismillahirrahmanirrahim wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr sekian saja assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh